Aksi seorang lelaki bertongkat menarik perhatian apabila dilihat gigih memasang bendera parti pada kempen pilihan raya umum ke-15 di Kampung Tok Akil Keterai, Kota Baru. Walaupun pergerakannya terbatas, Asrul Othman, 38 tahun atau mesra disapa Jero, juga tidak kikok membantu penduduk kampung memasang bendera Barisan Nasional BN. Katanya sudah 4 malam dia bersama penduduk kampung memasang bendera di kampung bermula 9 malam hingga 12 tengah malam ada kalanya sehingga 1 pagi. Jero berkata, dia sanggup pulang awal ke kampung untuk membantu calon BN berkempen dengan mendirikan pos kempen serta memasang bendera dan poster calon Parlimen Keterai Marzuani Ardila Arifin. Jero menjadi OKU selepas kemalangan dengan sebuah kereta di Negeri Sembilan ketika bekerja di bahagian forensik Hospital Kuala Pilah pada 2016. Selain itu, dia sudah menjalani 23 pembedahan termasuk 6 pembedahan membuang dan memasukkan besi ke dalam kaki kiri. Seorang lagi penduduk, Muhammad Nazri Nasir, 35 tahun pula berkata, dia sanggup memanjat tempat tinggi seperti menara tangki air dan pokok mencecah ketinggian 18 meter untuk memasang bendera BN sejak penamaan calon 5 November lalu.